China bersetuju untuk memberi keutamaan kepada Malaysia untuk membekalkan vaksin COVID-19 kepada negara ini. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata persetujuan itu dicapai dalam perbincangan dua hala secara maya bersama Menteri Luar China Wang Yi yang mengadakan lawatan kerja ke negara ini. Keputusan yang saya telah buat juga untuk kita pada malam ini menyertai COVAX Facility. Ini satu badan antarabangsa yang telah dibentuk yang diberitahu mempunyai kemudahan untuk membantu negara-negara membangun dan juga negara-negara lain nak menyertai sebagai ahli untuk mendapatkan vaksin. Bukan saja vaksin untuk tujuan COVID-19 tapi vaksin-vaksin yang lain. Perdana Menteri berkata demikian pada sidang media secara maya yang diadakan dari kediamannya memandangkan beliau masih menjalani kuarantin kendiri selama 14 hari sejak 5 Oktober lalu. Katanya Malaysia akan menyertai satu badan antarabangsa untuk membantu negara membangun bagi memperoleh vaksin. Namun Malaysia perlu membayar sejumlah wang yang besar dan hanya 10% daripada populasi negara ini atau 3 juta rakyat Malaysia akan dibekalkan vaksin berkenaan. Sementara itu, Menteri Luar Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein berkata vaksin dari China dijangka dapat dihasilkan seawal bulan depan. As we know, China has announced that vaccines being developed in China may be ready for use by the general public as early as November. Malaysia is monitoring these developments closely. And your visit, sir, to Kuala Lumpur give us a new platform for us to make sure that we are not left behind in vaccine cooperation and coordination. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beliau berkata demikian pada sidang media bersama Menteri Luar China Wang Yi di Ibu Negara siang tadi. Kedua-dua rakan sejawat ini sebelumnya mengadakan pertemuan tertutup selama hampir 2 jam. Beijing dan Kuala Lumpur dalam fasa terakhir rundingan untuk memeterai memorandum persefahaman MOU bagi menjalinkan kerjasama ketika era pasca COVID-19. Satu jawatan kuasa peringkat tertinggi akan ditubuhkan bagi mengendalikan hubungan kerjasama itu yang akan dipengerusikan secara bersama oleh Menteri Luar kedua-dua negara. Kunjungan hormat Wang Yi ke Kuala Lumpur selama 2 hari sejak semalam dilaksanakan mengikut prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan termasuk mengemukakan bukti saringan negatif COVID-19 3 hari sebelum tiba di Malaysia. Mereka juga perlu menjalani ujian saringan calitan kedua sebaik tiba di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur. Welcome, my good friend. Saya Asrul Nizam Kadir, berita dalam dan luar negara, sukan, ekonomi dan gaya hidup, semuanya kini dalam Buletin TV3 dan pastikan anda subscribe YouTube Buletin TV3.